warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nur bin Hassan, asal dari Kedah Darul Aman. Telah berkahwin, mempunyai 4 cahaya mata dengan seorang isteri yang saya cintai. Pendidikan awal saya di Kampung Payan Bukuang, Sekolah Kebangsaan Kampung Payan Bukuang. Sambung Sekolah Menengah Kebangsaan Gurun Kedah. Lepas itu sambung lagi pendidikan saya ke Madrasah Misbahul Falah Bangul Berangan, dikenali dengan Pondok Lanai. Seterusnya saya menyambung pelajaran di Maktab Perguruan Perempuan Melayu Melaka. Jadi dalam masa ikut khusus dalam cuti bersama guru-guru Jawatan Agama Islam oleh persekutuan. Selepas tamat Maktab Perguruan Melayu Melaka, saya sambung dekat Universiti Teknologi Malaysia. Februari 2021, sahabat saya, bos saya, Encik Muhammad Alif Iqbal, ataupun Ketua Unit Pembangunan Profesionalisme Keguruan Jawi Jabatan Agama Islam dan Persekutuan telah mengadakan perbincangan secara atas talian bersama sahabat Ayu, iaitu Mualim Hazar. Oh, Mualim Hazar hebat. Saya mengikuti, artinya mudah-mudah semua mualim-mualim, semua apa mentor-mentor di Ayu sangat hebat dalam menangani ataupun memberi pendidikan kepada guru-guru Jawi untuk meningkatkan tahap kemahiran teknologi pendidikan guru di bawah kelolaan Jabatan Agama Islam dan Persekutuan dalam menangani arus perindustrian ICT 4.0 ni. Untuk projek perintis ni seramai 18 orang guru termasuk saya, telah dikenalpahami kemahiran masing-masing, telah dipilih untuk pergi kursus ini selama 10 bulan. InsyaAllah 10 bulan. Mula Februari hingga November insyaAllah, dengan 5 tahap penilaian yang telah ditetapkan oleh pilihan akademik. InsyaAllah setelah tamat kursus tersebut, kesemua 18 orang ini akan memberi latihan kepada guru-guru Jawi, memastikan guru-guru Jawi mendapat mengaplikasikan pencapaian penyampaian pembelajaran terkini selari dengan hala tuju pendidikan Jawi, insyaAllah. Mentor yang saya sayangi, saya kasihi, pertamanya ialah Mualim Hazar. Kedua, Mualim Suhaidi. Ketiga, Mualim Syam. Keempat, Cikgu Ainul Samurai. Hebat-hebat mentor-mentor saya, mentor-mentor kami. Seperti harapan yang mereka mempunyai, harapan yang tinggi agar kami menjadi seorang yang terbaik. Syabas. Mudah-mudahan mereka ini Allah kurniakan balasan yang tidak terhingga, sehinggakan boleh salah satu cabang daripada cara untuk masuk syurga Allah. Oh, tahniah. Amin, amin. Konten channel saya nanti, saya nak mengutarakan tentang ilmu-ilmu Islami. Banyak nak menyentuh tentang ilmu tauhid, ilmu akhlak, tasawuf, dan juga ya, tentang hobi saya mungkin mancing, gambar mancing, nampak alam dan sesuatu yang menarik. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat manfaat. Mohon rakan-rakan, tuan-tuan, sahabat-sahabat yang melayari channel saya ini, mohon subscribe, tekan loceng, komen yang baik-baik. Mudah-mudahan sama-sama kita dapat manfaat. Baik.
Selamat maju jaya dan terima kasih. Assalamualaikum.